Assalamualaikum and hi. Hari ini saya nak tunjuk cara untuk kita log in ke team untuk selesaikan tugasan reading progress yang berkenaan dengan kemahiran membaca dalam Teams. Okay, first sekali bila dah install Teams kat dalam phone atau tablet masing-masing, klik sahaja Team. Selepas tu log in menggunakan email dan password yang saya dah bagi dekat grup tu. 340663 sign in. Okay, selepas tu masukkan password yang saya bagi. Sign in. Okay, bila naik macam ni tekan next sahaja. Okay, kita tunggu kejap Okay, selepas tu dia akan naik macam ni. Keep your account secure. Dia suruh minta number phone, tak payah. Tengok kat bawah sekali, skip setup. Okay, next. Got it. Okay, lepas tu akan nampak tugasan dekat atas tu. Rosario Mathematics edit iaitu for elite semua tu. Okay, tengok dekat bawah ni ada assignment. And then tengok assignment dekat atas tu ada for elite English tie sticky rice. Klik je kat situ. Lepas tu klik dekat tajuk tie sticky rice dekat bawah tu yang ada lambang mikrofon dengan buku tu. Okay, while using app semua. And then saya nak kamu allow sebab saya nak kamu record dengan video. Okay. So allow. Okay, bila sampai kat sini kamu boleh test dulu mic tu. Kamu akan record video kamu boleh buat 4 kali trial and then kamu klik let's go dan mula membacalah. Okay, and then kamu baca sampai habis, dah siap, kamu klik I'm done and then kamu boleh tengok kamu punya video. Kalau kamu tak puas hati, you can try again. Kalau kamu dah puas hati, you can use this recording. Klik use this recording. Next step, practice. Select any word to keep building your skills. Okay, reading coach ni dia akan bantu kamu dari segi pronunciation. Dia identify words yang kamu hadapi masalah dari segi pronunciation. Kamu klik sahaja. When you're ready, press the microphone and read the word out loud. Okay, kamu klik dekat dia punya sound tu. Eat. And then kamu practice. Klik microphone. And say. You're making your brain stronger. Nice work. So, buatlah sampai habis. Okay, dah buat sampai habis. Dah habis, kamu pun done lah ya. I'm done. Last sekali, tengok dekat atas tu, kamu hand in. Ada tulis hand in, ada tulis turn in. Dua-dua pun betul atas sekali. Belah kanan, hand in. Okay, so dah siap lah bila
keluar kartun-kartun macam tu. Okay, selamat mencuba.